Lembaga Tabung Haji TH komited untuk memberi tumpuan serta menambah baik pusat khidmat pelanggan bagi memberikan perkhidmatan yang lebih efisien kepada jemaah yang menunaikan ibadah musim haji 1445 Hijrah. Pengerusi Operasi Mekah Rozila Omar Ali berkata, ini kerana TH perlu memberi fokus kepada keperluan jemaah sekaligus memastikan segala aduan dapat diselesaikan dengan kadar yang ditetapkan. Bagi saya, kita perlu tamu haji perlu menjaga keperluan jemaah. Jadi fokusnya adalah pada khidmat pelanggan. Ya, saban tahun dari semasa ke semasa fokus akan diberikan khusus kepada khidmat pelanggan. Jadi prioritinya di situ. Di mana kita akan cuba pastikan dengan gerak kerja yang ada, dengan koordinasi pasukan yang ada, ya, yang melibatkan di pihak maktab, di pihak khidmat pelanggan, di bahagian pentadbiran, keterlibatan pasukan peronda juga amat penting. Ya, koordinasi-koordinasi ini berserta dengan pejabat pengurusan operasi di Madinah lagi. Ya, kita akan menguruskan aduan-aduan jemaah untuk memastikan ianya dapat diselesaikan dalam tempoh masa yang telah ditetapkan. InsyaAllah. Rozil Omar berkata demikian ketika ditemui pemberita di Ibu Pejabat Tabung Haji Mekah pada Selasa. Kata Rozil Omar lagi, daripada statistik awal ketibaan jemaah haji Malaysia daripada Madinah ke Mekah, aduan melibatkan kehilangan beg dan kerosakan bagasi mencatat aduan tertinggi. Alhamdulillah, dengan koordinasi yang berkesan dan komunikasi di antara pejabat di Madinah dan di Mekah, urusan tersebut dapat dilaksanakan. Ada beberapa kes terpencil yang mengambil masa sedikit lama, tapi alhamdulillah semuanya dapat diselesaikan dengan dalam tempoh masa yang ditetapkan dan memenuhi keperluan jemaah tersebut.